Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana pada malam ini, kita masih lagi diberi peluang untuk bersama lagi menerusi tazkirah wasak kita pada malam ini. Dan insyaAllah pada malam ini yang nak sambung lagi berkaitan dengan kitab Al-Fiqh Al-Manhaji ini. Di bawah tajuk wudu. Jadi pada malam ini kita masuk kepada muka surat 172. Dah. Kita masuk kepada sunat-sunat wudu yang keberapa ni? Yang keempat. Ah yang keempat. Dah. Haa. InsyaAllah kita ambil sikit sebanyak dia punya manfaat. Walaupun sebentar tapi mudah-mudahan dapatlah kita ambil manfaat untuk kita perbaiki wuduk kita ni. Ha. Sebagai perangat sajalah dah. Perangat. Ha. Baik. Yang keempat. Sunat-sunat wuduk. Kata kita ni berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Dengan tangan kanan dan mengeluarkannya dengan tangan kiri. Hal ini berdasarkan sambungan hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu yang lalu. Famat mazawastan shaka wastan thara bi thalath gharfatin. Maksudnya dia berkumur-kumur. Dia tu dia Rasulullah lah. Dia berkumur-kumur serta memasukkan air ke dalam hidung sebanyak tiga kali cedok dan melecikkannya. Hadis ini bermaksud dia berkomor dan memasukkan air ke dalam hidung serentak dengan sekali cedok. Dan mengulanginya sebanyak tiga kali. Katanya Abdullah bin Zaid. Yang royak kepada sahabat-sahabat dia berkaitan dengan cara Rasulullah berwudu. Jadi pada malam ini, Abdullah bin Zaid wa yakito berkenae cara Rasulullah komo dan masuk ke air ke hidung. Ha, gitu. Jadi uh, maknanya Wak masuk dengan tangan kanan waktu bi dengan tangan kiri. Wak masuk air dengan tangan kanan waktu bi air dengan tangan kiri. Ha, gitu. Dah. mereka ya, uh, mereka rekalah. Ya. Hadis ini bermaksud dia berkomo dan memasukkan air ke dalam hidung serentak dengan sekali cedok dan mengulanginya sebanyak tiga kali. Baik. Maknanya satu cebok tiga kali. Maknanya ambil secebok, boleh dalam mulut, boleh hidung tu tiga kali. Nah, ha, gitu. Baik. Kalau kita buat masuk dalam mulut, boleh so pahala itu. Satu sunat, kata ulama' Kemudian air dalam mulut tu pula kita kocok pula. Orang nak kocok, nak masuk air dalam mulut, kita kolok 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 kolok, -kolok, -kolok. dalam mulut kita. So pahala pula situ boleh. Kemudian kita kehek air tu pula. Point. So pahala sunat pula situ. Bagai kata setengah ulama kalau kita telah deguk air itu pun tak apa juga. Ah äh, dah. Ah ya, gitu agak agak, agak pahala tu bukan nak tunjuk contoh pun payah dalam ni ni dah eh, kalau depan kalau kita bersemuka ni mudah sikit nak tunjuk contoh ha. jadi masuk air ke hidung pun gitu juga dah eh. masuk air ke hidung pun gitu juga tahu kau cara lagu mana nak masuk air ke hidung ni dah eh. masuk air ke hidung ni setakat mana ha ni ramai juga ni orang tak berapa cerak tak berapa pahal tak berapa napok. Lagu mana cara masuk air ke hidung? Kadang-kadang ada, aduh, tak buat pun ada ni. Muka bagai sunat. Tak buat. Ha, ya, tak buat tu bukan apa. Sebab tak faham. Nak buat Nak masuk air kedua. Nak takut lemah. Jadi caranya. Bukanlah masuk air ke hidung tu siapa ke tulai hidung ni. Siapa dalam tulai hidung ni nyanyung gitu. Dah. Setakat ni je ni. Setakat kelopok hidung ni ya. Ha, jadi masuk air ke hidung ni setakat kelopok ni ya deh, Jangan isap air tu tu. Jangan isap nama ke lemah lemah innalillah nah, uh, kalau tidak innalillah pun masa semaya apa, -apa ni gak cakap nak bersing kecang tu bi abi hai hidung nah teknik tu kena tahu tu uh, cara dia gini mula-mula kita tarik nafas dulu Masuk nak masuk air kehidupan ke hidung tu kita tarik nafas dulu tarik tarik tak ada dah nafas ataupun hujung-hujung nafas tu baru kita isa air tu. Ha, maka barulah dia masuk setakat kelopok ni ya. Dah. Ha, tak kata cari tra buat. Tarik dulu. Mula-mula masa tarik mula-mula tu jangan jangan jang, jang, jang. sedut lalu air tu. Nak kau ambil ais cekok, berok tarik dengan hidung lalu. Oh, gitu. Tarik nafas dulu, tarik nafas agak-agak ngojong, ngesuk nafas tu. Baru masuk air ke hidung. Barulah air, air tu dia duduk main kat kelopok ni ja. Ya. Dah. Ah ha, gitu. Ah. Ha. Habis itu. <coughs> Masuk muka surat 173 pula. Reka-reka. <coughs> yang kelima. Menyelati janggut yang tebal. Nah, hal ini berdasarkan hadis daripada Anas radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza tawadda'a akhadha kaffan mimma'in Faad aqalahu tahta hanakhi fa khallal bihi lipiyatuh. وَقَالَ هكذا أمرني رَبِّي عَزَّ وَجَلَّ Maksudnya, Rasulullah صلى الله عليه mengambil secedok air dengan tapak tangan, lalu memasukkannya ke bawah tulang rahangnya dan menyelati janggutnya dengan air tersebut seraya bersabda. Hakaza amarani Rabbi Azza wa Jalla. Demikianlah Tuhanku memerintahkan aku melakukannya. Riwayat Abu Daud. Ada ini dah. Ha. Ha. jadi bagi orang yang ada janggut tebal. Ha. selaklah janggut tu. Dah Selak janggut. Panggil selak janggut. Lagu mana selak? Ha, ni. Ambil tangan. Tarik ke bawah janggut tu. Uh, tapi kalau kita gonyoh begini pun, gonyong-gonyong begini pun dikira selat juga ni. Tapi yang paling afdol, tarik daripada belakang tu, buat masuk jari ikut celah janggut ni. Dia tarik daripada belakang ni. Tarik, buat, tarik, wak masuk jari ikut celah janggut ni. Ha. Uh, ni hok janggut banyak lah ni, janggut tebal tu. Dah. Uh, kalau janggut bawa sorak-sorak, bawa jara-jara yang sebab tu sorak, -sorak tu tak payah lah. Jadi yang sebenarnya kalau janggut tebal ni, dia tak wajib sampai ke kulit. Cuma wajib rata air atas janggut je. Memandai idah. Ha, tapi walaupun tak wajib. Sunak kita masuk ke air pada celah-celah janggut tu. Masuk tu dengan menggunakan jari dah. Kita panggil dia itibak. Kita itibak. Itibak ni maknanya kita ikut cara Rasulullah buat. Ha, boleh pala pulak di situ tu. Dah. Ha. <tuh> Apa lagi? Rekal-rekal ya. Yang ke enam menyapu seluruh kepala. Hal ini berdasarkan sambungan hadis Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu yang lalu. Fama sahara sahu biyadaihi fa aqbala bihima wa adbar bada'a bi muqaddami ra'sihi thumma dhahaba bihima ila faqahu thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a minhu. Maksudnya dia menyapu kepalanya dengan dua tangannya. Nyonya tu nyonya Rasulullah lah. Ke hadapan dan ke belakang. Iaitu memulakan sapuan dengan kedua-dua belah tapak tangan. Pada bahagian hadapan kepala, membawanya ke bahagian tengkuk. Dan seterusnya berbalik semula ke bahagian hadapan. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Al-Muslim. Dah. Ha. <tuh> Hak rukunnya lagu mana dah? Siapa? Pala ni? Hak rukunnya itu sebahagian saja dah. Ha, lepas tu sunnahnya, yang afdahnya satu ubu-ubung tu, seubu-ubung tu je. Jadi kalau kita basuh semua pala kita ni, basuh belakang. Boleh pala sunnah pula situ. Dah. Ha. Jadi basuh semua pala ni jadi sunnah. Dan sebahagian daripada pala tu, wajib. Ingat tu. Basuh semua pala sunnah. Basuh sebahagian ni, wajib. Ha, macam tadilah. Tempat wajib yang paling afdol ialah ubu-ubung tu. Kalau kita nak basuh sebahagian. Dah. Eh? Ha. Berapa dah? Tiga dah malam ni. Ha, jadi cukup lah dulu. Sekodah. InsyaAllah malam esok. Sihat tubuh badai panjang umur. Tak ada arah-arah -ara gapa. Tak ada masalah gapa. Kita sambung yang ke ni. Menyelati celah-celah jari kedua-dua belah tangan dan kaki. Lagi mana cara nak menyelati Jari tangan, dengan jari kaki dia dekat dah debu juga situ dah. Ha jadi pada malam ni cukup sekadar itu dulu mudah-mudahan dapatlah kita mengambil sedikit manfaat untuk memperbaiki mutu wuduk kita insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.